Pilihan Raya Seksyen 4A secara jelas menghalang calon-calon daripada membuat kenyataan-kenyataan yang mengapi-apikan sentimen perkauman, dan Akta juga secara jelas menyebut tentang menimbulkan rasa tidak puas hati di antara Melayu dan bukan Melayu. Jadi dan saya sebut sebelum ini bahawa mana-mana calon yang didapati membuat ucapan-ucapan begitu sebenarnya telah melanggar Akta Pilihan Raya. Dan selain daripada laporan yang boleh dibuat sebelum pilihan raya, apabila ada bukti yang jelas sebegitu, ia membolehkan supaya satu petisyen pilihan raya difailkan selepas keputusan pilihan raya, kerana itu adalah satu pelanggaran Akta Pilihan Raya. Jadi saya dimaklumkan bahawa Ketua AMK Saudara Adam Adli, calon PKR di Hang Tuah Jaya, akan membuat satu laporan polis supaya siasatan dibuka terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin mengenai kandungan video itu, dan supaya siasatan itu dibuat di bawah akta-akta yang berkait, termasuklah Seksyen 504 Kanun Keseksaan, kerana mengeluarkan kenyataan yang boleh menjadi ancaman kepada ketenteraman awam, juga Akta Multimedia MCMC kerana telah memuat naik kandungan yang berbahaya yang boleh menimbulkan ketidaktenteraman awam. Dan yang paling penting, selain disiasat oleh pihak SPR sebelum pilihan raya, saya ingin menyatakan di sini bahawa apapun keputusan pilihan raya di Pak Goh, PKR akan mempertimbangkan untuk memfailkan petisyen pilihan raya di Pak Goh sekiranya Tan Sri Muhyiddin menang, kerana telah berlaku pelanggaran Akta Pilihan Raya yang jelas di bawah Seksyen 4A. Kalau sebelum ini kita mungkin belum ada bukti, tetapi dengan video TikTok itu adalah bukti yang kukuh bahawa semasa kempennya dia telah melanggar Seksyen 4A Akta Pilihan Raya kerana mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang yang mengapi-apikan dan boleh mengancam ketenteraman awam, secara spesifiknya menimbulkan keresahan di antara Melayu dan bukan Melayu. Dan Saudara Adam Adli akan menguruskan laporan polis itu, dan di pihak Jabatan Pilihan Raya PKR kita akan mula bersiap sedia dengan satu petisyen pilihan raya walaupun belum masuk pilihan raya. Pasukan peguam kami akan bersiap sedia, dan we reserve every right to file an election petition after the election.